Empat pasukan penguatkuasa kempen pilihan raya ditubuhkan SPR bagi memantau aktiviti kempen di Kimanis. Pengerusi SPR Dato' Azhar Azizan Harun berkata, calon bertanding turut menandatangan surat aku janji mematuhi peraturan. Surat tersebut mengandungi 10 janji yang perlu dipatuhi sepanjang tempoh kempen. Antaranya calon dan jentera parti dilarang mengedar bahan kempen berunsur perkauman. Ya, saudara, dan setiap ceramah yang diadakan juga perlu mendapatkan permit. Pasukan penguatkuasa akan memastikan aku janji itu dipatuhi. SPR menjangkakan 70% pengundi akan menunaikan tanggungjawab masing-masing. 20 pusat daerah mengundi melibatkan 69 saluran disediakan. 80 pemantau pilihan raya dari 14 agensi kerajaan, NGO dan individu turut dilantik.